Kalau ini masih isu hari ini kan, jam sana rum tu cuma tu, hektar naik lagi, hari ini mungkin top sekali ni. Oh giat, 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 giat. Leh, tak kuat ni. Sini terus benda ni. Pada sebenarnya kawan mengajar tu nelayan punya nama ni. Kawan, antara kamu ada. Naya ada yang ni, naya ada yang ni, naya ada yang tu hantar. Yutkan. Khatam. Woi. Gimana? Ningen ke? Oh, sasa loya loya ni. Han kan ngasih dia. Minit aku enggak. Sekian maka terus. Kamu kan tadi kan dari sana. Main jalan. As, kau kata masih dari kau apa nak faham ni pakai. Kalau kamu boleh mana? Atau ngasih di channel saya di sana kau tahu kan? Kau yang kau keluar apa? Ada. Kau mau kontrol. Ada kasih kau kasih dia. Kau kena ngasih mana ni kan? Tenang baru jangan kau boleh nanti kan? Atau jarak ini baru dia tu beli baru. Baru dia tu beli tu. Ya ya kan posisi. Atau ngasih di channel saya di sana kau tahu kan? Nau semua kata kau ya. Ada na pada sebenarnya. Yang aku tu biru lagi, macam kain dah heran ni. Ayah biru biru macam ni lah. Macam macam. Oh, biru. Nanti kira. Biru. Biru biru. Nanti ada biru kena. Ayah. Nanti nanti pinjam lagi ayah. Ayah ayah dah tahu ni. Aduh di punishment je ayah biru kena. Ya lah. Pan ayah tahu kena. Tahu tahu tahu. Kain nama biru biru. Macam macam kau sendiri dek. Aduh. Mahal macam tu boleh. Okay, di punishment orang mahal macam sana sih tau. Sana mana ini mahal kerja tu ni. Okay. Ado ani je, sejala ya. Ado punishment je kau ini nama ni nak pinjat tu. Haro haro cah. Aini kali je. Okay. Masih je. Kahan ni tu. Ku suka kahat, tapi juga kahan tu iba. Tak tanya cara lagi. Kui yang mulai tu. Masih ku je kahan lagi. Mau kahan. Kau ngomong tu dong bang. Punishment ni try tu orang kau pun sih tu. Ku di kajar tu orang tu paham ni. Lagang taruh tar, kau tar kan ni kau potrop ini. Okay okay, di taruh taruh. Kakal lah tu di. Upah kita itu tau loh ni bung. Bolhari. Ya, terima kasih. Penisipan sendiri ada tu. Neng. Hey, boleh. Apa? Terus. Aku ajar mana? Belak sendiri. Mana belak sendiri? Ya de. Yang terima. Yang belum di. Tada mesti sendiri ni kau tu. Kau payah. Ya terima kasih. Pelu ni. Penisipan sendiri tau dia loh. Itu penisipan tu yaad re. Yaad re, maa ki puksi kharap harak taare. Eh, nupa masak ni ngam tati ngam kisini ni. Eh, mai mai. Eh, koi pun nabuk tu mei shakaib taare. Yaad re. Khaa, tu kari doktor ni haro tu diya re. Khaa, tisi ble. Yaad re ba. Ngam tresi mo de. Ngam maro maa tu penisipan tu. Khaa, sindho jara. Sindho se. Dute, ai pop taare. Ish, nungai wadi paa masak ni he. Bikshon poodar koi po. Kiam sang na poodar no. Sikil liya thoshin maro arba chok chal lai he. Awal, apa tu pire? Real punishment ni, tar tar. Hui tu, hui tu, jauh lu tu. Kenapa tu biru ko? Pasih he, pasih he. Yang nong tu ni. Bus. Nih punishment ni dia. Tikak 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 dia. Eh, siapa yang kumang tak ini sini pak? Kumang tak kere? Kumang tak ini punishment. Ado, saya jual sahaja ni ko. Ado kamera kamera tahu siapa? Ma, ma, kawan kita ni mungkin ada mana dia tu. Matang dah bani silent, tahu kita orang teruk kan atau tu no? Masih orang teruk ni tahu gigi, masih gitu. Aini nak tap tap sahur eh? Baiklah, baiklah. Orang teruk ngam tua lo tu tinggal sih gigi nanti. Kang lipak na? Jeffrey. Alright. Ado mayam, saya gigi koyi case karo application do download tau biu kau biu nuko. Description nacang biu download tau biu. Download case karo. Hajar esak cithi kulai gigi jauh malle. Ado, masih gigi nupasik kara shock le ramin he. Ti yang gini kulai je. Yang gini kulai nanti dom dom thang toro. Shock le nanti kulai mayam tu. Borihari he ni cithi. Kena kena. Ash nushine. Ah itu he.
Oh my god. Lao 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 medicine tor lao. Wow. Kali pana yai pare. Kali no hachi.